skim pengeluaran khas KWSP RM 10,000 ringgit. Pihak KWSP menyatakan bahawa pembayaran akan dibuat secara one-off pada mulai 20 hari bulan 4 2022. Pada mereka yang telah membuat permohonan, semakan hendaklah dibuat daripada semasa ke semasa. Dan sekiranya semakan dibuat, status permohonan adalah permohonan telah diterima, anda haruslah terus membuat semakan daripada semasa ke semasa. Dan apabila semakan dibuat, anda mendapati status permohonan bertukar kepada permohonan anda telah diluluskan, bermakna satu notis bayaran akan dikeluarkan oleh pihak KWSP dan menyatakan tarikh pembayaran ataupun duit akan dikreditkan ke dalam akaun anda. Pastikan akaun bank anda aktif dan masih boleh digunapakai untuk tujuan pengkreditan. Bagi mereka-mereka atau pemohon-pemohon yang tidak memiliki akaun bank ataupun akaun bank mereka sudah tidak aktif, satu arahan pembayaran akan dibuat oleh pihak KWSP. Dan setelah itu, mereka-mereka yang menerima arahan pembayaran hendaklah datang ke pejabat KWSP berhampiran untuk mengambil arahan bayaran. Dan arahan bayaran ini hendaklah ditunaikan di bank yang telah dilantik oleh pihak KWSP. KWSP juga menyatakan bahawa pembayaran adalah lebih cepat ke dalam akaun bank yang aktif, manakala arahan pembayaran akan mendapat wang sedikit lewat daripada sepatutnya. Pada anda yang telah membuat permohonan pengeluaran, semak status anda daripada semasa ke semasa dan sekiranya berstatus lulus, tahniah diucapkan. Terima kasih kepada anda yang sudi menonton dan mendengar info ringkas kali ini. Jangan lupa subscribe channel YouTube sebagai tanda sokongan dan share video ini untuk maklumat dan informasi masyarakat. Terima kasih, jumpa dan jumpa lagi.